Okay, so basically saya dekat KLIA2. Okay, sepatutnya nak balik Kota Baru. Flight pukul 1 suku tadi. And then we all sampai dekat depan gate tadi nak masuk. Dia kata tak boleh bawa beg ni masuk. Sekarang polisi baru, beg ni dah tak boleh bawa naik cabin. Beg ni kena check in. Yang boleh bawa naik cabin hanya backpack saja. So I dengan my husband like, kenapa tak dibagi tahu? Dia kata macam, because this is policy baru, ada pop-up dalam website, still, why don't you guys at least hantar SMS ke WhatsApp, SMS lah, to those yang memang dah nak fly, so that aware kita tak boleh bawa naik bag ni. Because kita tak tahu, seriously, memang kita tak tahu, and bukan we all saja. Sebenarnya ramai gila yang terkandas tadi, and ada yang sampai mengamuk, memang. Of course orang marah, because kita nak balik, kita dah beli tiket, kalau orang yang tak ada duit, memang ada duit banyak tu je nak beli tiket, then how? Maybe to make it simple, macam contoh kalau kata kita beli tiket, so tiket tu retime ataupun reschedule, so kita akan dapat SMS bagi tahu, oh tiket ni sekian-sekian daripada pukul ni, dia reschedule pukul macam ni, so we all aware sebab memang dapat dekat SMS or at least email, tapi SMS is the best solution actually. So maybe kalau ada polisi-polisi macam ni, tak boleh bawa naik bag yang ni, yang selalu ni kita memang bawa, and then baru-baru ni saya fly naik Malindo boleh bawa, tak ada masalah, tiba-tiba Asia buat macam ni, so kita rasa macam kenapa buat macam ni kan. So bagi tahu dengan jelas lah, kalau kata tak boleh bawa ni, then bagi tahu siap-siap, siapa yang nak pergi fly, siapa yang nak travel, tak boleh bawa ni. Yang boleh dibenarkan naik cabin hanya backpack sahaja, kan senang. Kesian dekat kita orang, kesian dekat semua orang, kesian dekat orang yang tak ada duit nak balik kampung, dah ada duit, dah simpan duit nak balik kampung, end up jadi macam ni, dan kena beli tiket baru. Kalau tak ada duit nak beli tiket baru macam mana? You know? Okay? So, yeah.